Hari ini kita nak belajar maths, iaitu nombor 35 dan 36. Okey, mula-mula sekali kita carikan kad nombor 35. Kemudian letakkan di atas put your card. Lepas tu kita ambilkan batang aiskrim yang ada 10 kotak. 10, 20, 30 dan teruskan nombor 35 di sebelah. Kemudian teacher tertinggal, kirakan dulu 5 kotak kecil. 1, 2, 3, 4 dan 5. Okey, kemudian tuliskan nombor 3 di kotak 10 dan nombor 5 di kotak 1. Okey, next kita teruskan kepada nombor 36. Carikan nombor 36 dan letakkan di atas put your card. Kemudian ambilkan batang aiskrim 10, 20, 30 dan kira 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Kemudian tuliskan nombor 36 di kotak right. Kemudian tuliskan nombor 3 di kotak 10. Nombor 6 di kotak 1. Thank you.